yang kedua di Wadil Qura, yang ketiga di Khaibar, yang keempat di Yathrib tuan -tuan sekalian. Semua tempat ni subur tuan -tuan sekalian. Kalau kita lihat peta Saudi semua tempat ni subur. Ha? macam tuan tuan pergi Mekah lagi Mekah nampak kering, kontang, gunung, bukit tuan, -tuan sekalian. Panah Madinah tengok kebun-kebun kurma. Kebun-kebun kurma pula tuan-tuan ada oh, eh? ladang unta tuan-tuan sekalian mutawih kita. Pak Syekh kita suh so minum unta uh, Mula nampak geli tuan -tuan, Minum tak larat sebab bau dengan uh, Kencing unta sebagainya Pak Syekh pandai tuan -tuan kata Minum minum Kuat tenaga batin Minum selalu tuan -tuan sekalian. <laughs> tak boleh tipikal tuan -tuan sekalian, eh? Uh, jadi muslimin dan muslimat Yang dirahmati oleh Allah sekalian Bagaimana Yahudi Bani An-Nadir termasuk dari 16 eh, sub etnik Yahudi tuan-tuan. Yahudi Bani An-Nadir, Bani Qurazah, Bani Qainuqa, Bani Taimak, Bani Khaybar sebagainya 16. Jadi mereka dipimpin oleh Huya bin Akhtab. Merancang untuk membunuh Nabi SAW. Kisah ini pernah kita sebut. Di mana cadangan Huya bin Akhtab tuan sekalian usung satu besar. Ramai-ramai pemuda Yahudi naik atas bumbung bangunan. Tunggu. Muhammad dia tolak batu ni biar kena hempak kena kepada Nabi kita yang mulia. Allah subhanahu wa ta'ala tidak membenarkan perancangan jahat Yahudi Bani an nadir Wallahu ya'asimu kaminan nas dan Allah akan memelihara kamu daripada gangguan manusia. Yahudi Bani an nadir Nabi halau keluar daripada Madinah tapi mereka degil. Eh, mereka degil tuan-tuan sekalian, tak ada lah. Kalau tuan-tuan baca sejarah dunia ni tuan-tuan degil ni bahasa Yahudi. Semalam tengok berkaitan dengan kematian kepada Arash Sharon. Arash Sharon ni tuan-tuan sekalian, bekah menteri pertahanan Israel semasa berlaku peristiwa Shabra dan Shatila 17 hinggalah 19 hari bulan pembunuhan sebutnya penyembelihan tuan-tuan sekalian kepada umat Islam di Shabra Shatila tahun 1982. tuan-tuan ingat balik mana kita masih ingat peristiwa ni tuan-tuan Shabra dan Shatila. Zubi Ali buat lagu dulu, menang tuan-tuan sekalian eh? kisah Syabra dan Syatila dan saya secara peribadi pernah berkhidmat atau pergi ke kemah Syabra dan Syatila tahun sekian. masa berlaku perang di selatan Lebanon tahun 2006 jadi tuan dan boleh ingat baliklah tempat ni macam mana tuan-tuan dengan sempitnya berasak-rasak Poni ni Palestin ada, ada ada beberapa kemah-kemah pelarian dan tuan-tuan buka duduk dalam kemah tuan-tuan kawasan -tuan, kasar penempatan yang, sangat sempit tahun sekian. jadi masa berlaku tu Tuan-tuan sekalian tahun 1982 di mana Israel melalui IDF tuan menyebut ni merupakan kubu kepada PLO. Dia anggarkan ada lebih 2000 PLO tuan-tuan sekalian. Mana kita, kita tahu peristiwa ini orang Yahudi yakni orang Sharon tuan-tuan Israel dia bersekongkol dengan Christian Falangis Bashir atau Michael Gemayi tuan-tuan sekalian. Dia ni anak buah politik lah. Anak dia orang terkenal kena bunuh tahun 2000-an. Pierre Gemayi tuan-tuan sekalian. Christian Kristian tuan-tuan sekalian tak pelik dia Beirut ni 39% beragama Kristian ya eh. Kristian Maronite tuan-tuan sekalian 39% di Beirut tuan-tuan sekalian jadi tuan-tuan sekalian Israel eh, mereka nak menyekat konon, konon, ni dah laporan Israel dia kata mana eh, PLO gunakan utara melalui utara Israel tuan-tuan untuk serang kedudukan Israel eh, jadi tuan-tuan sekalian mereka pakat dengan Kristian Falangis buka pintu sepada tuan-tuan masuklah Uh, angkatan uh, tentera Israel tuan-tuan sekalian uh, dan ada kono pula Amerika pula dengan beberapa negara seperti Itali Amerika nak memastikan pengunduran keluar anggota anggota PLO katanya 2000 orang daripada kemah uh, Plaza Shabra dan Shatila tuan-tuan sekalian jadi tuan-tuan sekalian akhirnya berlaku juga keluarlah anggota PLO saya tak ingat jumlah berapa tuan-tuan tapi kebetulan pula mati pula Bashir Gemayi, maka puak-puak Kristian Falangis mereka akhirnya bersumpah untuk berdendam kepada Palestin dalam keadaan tentera Israel dah kepung dah kemah Shabra Shatila dan tempoh 3 hari telah tuan-tuan pembunuhan berlangsung dan 3000 orang telah disembelih dibunuh tuan-tuan sekalian menarik ke tuan sekalian dunia terkejut tengok macam mana pembunuhan yang sangat dahsyat berlaku kepada umat Islam arkitek pembunuhan itulah hok mati semalam arsyaron er tuan-tuan sekalian dia banyak tumpahkan darah umat Islam Palestin pusa shabra syatila tengok koma pun bertahun-tahun tuan-tuan sekalian mati kemarin tuan-tuan sekalian tinggal tulang ya eh? tinggal tulang dengan kulit tuan-tuan sekalian dahsyat sangat dan kemarin Israel istihar 3 hari Ha, masa untuk menangis tuan sekalian menangis apa benda tuan -tuan? Ha, zalim sangat dia zalim ni ke mana sudah tuan mati juga muslimin dan muslimat tak pelik lah ha, tengok dalam keadaan Israel ha, tata -tata. dia tak hormati dalam peristiwa ni dia campur tangan, dia bekalkan senjata-senjata makanan air kepada pokok-pok kristian Falangis ha, Dia tak hormat kepada majlis selamatan PBB ini bangsa ni tuan dia tak akan Tak hormat kepada perjanjian Sebab dengan Nabi pun mereka tak hormat Tengok sepatutnya Bani An-Nadir terikat dengan Sahifah Madinah dengan pelbagai negara Islam Madinah tak boleh khianat tapi mereka ni khianat tanda sekalian. Mereka dulu mereka khianat. Nabi halau mereka tak nak keluar tanda dan sekalian. Degil sebab apa? Mereka bersekongkol dengan orang-orang munafik yang dipimpin oleh Abdullah bin Ubay bin Salul. Kata Abdullah bin Ubay kamu orang Yahudi kamu jangan keluar daripada Madinah. Kamu Yahudi kamu datang ke Madinah lebih awal daripada puak-puak Muhammad maka nabi sallallahu alaihi wasallam tengok degil yahudi ha? tengok nabi dengan penuh izzah dengan penuh kemuliaan tuan-tuan sekalian apa ya, degil nabi tak ada pilihan nabi telah mengajar kepada kita macam mana cara untuk bersikap dengan musuh tuan-tuan sekalian ha? macam mana tuan-tuan teringatlah -tuan? nabi kita bersabda la tatamanna liqa al adu fa idza laqitumhum fasbutu jangan kamu bercita-cita untuk bertemu dengan musuh. Kalau bertemu, kena peradab, kena hadapi. Maka Nabi dengan tentera Islam, Nabi arahkan tentera Islam, kepung penempatan Yahudi Bani An-Nadir. Degil lagi tuan-tuan. Ini panggil Yahudi degil. Ha? Degil tuan-tuan sekalian. -tuan. Maka Nabi suruh tentera Islam tebang pokok-pokok -pok kurma mereka tuan-tuan sekalian. -tuan. Ke? Kena tebang pokok kurma. Barulah mereka takut. Tengok-tengok munafik tak mari bantu tak mari tolong mereka kata Imam Ibn Kathir orang munafik ni muncul tahun 2 Hijrah selepas peristiwa Yaumul Furqan perang Badar Al-Kubra tiga tahun lebih tuan-tuan dipimpin oleh Allah bin Ubay oleh Abu Amir Ar-Rahib tuan-tuan sekalian ada mereka ni akhlaknya pas nabi sebutlah akhlak mereka tuan-tuan idza wa'ada akhlafa abila mereka berjanji mereka mungkin dak kita kena tengok tuan-tuan dalam cerminan diri kita lah saya tengok saya tuan-tuan tengok tuan-tuan takut ada akhlak ni pada kita wa idza hadatsa kadzaba apabila bercakap bohong Wa idza tumina khana diberi diberi eh, amanah khianat dan sekalian. Ha ni jadi tak mari orang munafik maka akhir mereka takut mereka serah diri. Apa Nabi buat? Tindak hukuman Nabi tu semua Yahudi Bani an nadir dihalau keluar daripada Madinah. Mereka hanya boleh bawa barang belakang unta mereka saja. Istilah kita Melayu slash pinggang tuan-tuan. Lah, jadi barang mereka yang lain dia rampah, tuan-tuan sekalian. Dia rampah, tuan-tuan sekalian. Hanya dua orang saja tuan-tuan sekalian Yahudi yang diampunkan sebab mereka telah memeluk agama Islam. Dua orang daripada ramai-ramai dua orang tuan ha, sekalian. Ah ni. Yahudi pun ada peluk Islam macam tuan-tuan baca buku uh, Maryam Jamilah. Maryam Jamilah ni tuan-tuan saya Yahudi. Dia memeluk Islam buat kajian atau buat kajian akhir pergi ke Pakistan jadi anak angkat kepada almarhum Maulana Maududi pengasas Jamiat Islami pemikir Islam yang hebat. Akhir dia pun jadi hebat tuan-tuan. Banyak buku-buku yang dihasilkan oleh Maryam, Jamilah dan segala. Yahudi. Enggak Yahudi cedik dan segala cerdik. Kalau zaman Nabi al alim kitab yang beriman nama dia Abdullah bin bin Salam. Tuan-tuan kata Ismail Hanif dari Palestin kita lawan Yahudi ni bukan kerana nama bangsa Yahudi tapi kerana kejahatan mereka, kerana zaim mereka dan tuan-tuan sekalian. Sebab itu contoh tuan tuan-tuan, bahasa Melayu atau bukan terhadap bangsa Yahudi. Macam isteri Nabi SAW, alaihi wasallam nama Safiyah tu Yahudi. Yahudi tuan-tuan sekalian di mana suami dia terkorban dalam peristiwa perang Khaybar, tuan-tuan sekalian dan lepas habis adat dia Nabi kahwin dengan Safiyah tuan-tuan sekalian muslimin dan muslimat Yahudi akhirnya pergi ke kota Khaybar yang terletak 70 batu ke utara Madinah. Eh, tuan-tuan sekalian, ke utara Madinah. Sebab itu tuan-tuan sekalian kalau boleh lah saya dah sebut dah tuan-tuan. Kalau kita pergi Mekah tak ambil sekali dah hidup tuan-tuan. Oh, -tuan. eh, wisa, wisa ziarah. Hak ramai-ramai kita buat ni wisa murah tuan-tuan. Tak lagi banyak tempat lah. Turun Jeddah, pergi Madinah, Mekah, jadah balik tuan-tuan sekalian. Cuba kalau ambil sekali wisa ziarah, tambah sikit duit tuan-tuan. Cari kau ke ramai orang Malaysia di sana minta berjalan sikit Pergi ke mana tuan? Ke Dahran. Pergi ke Khaybar. Tengok tempat sejarah ni ada sampai sekarang ke? Di Khaybar tuan-tuan sekalian. Dah, sayang. Tuan -tuan, ada tempat ni. Uh, pergi ke mana tuan-tuan sekalian? Nuh, pergi ke Tabuk. Tabuk tuan-tuan berlaku 3 minggu, minggu, lepas. Kita masa belajar sirah Nabi berkaitan perang Tabuk. Tuan, tuan ingat balik perang Tabuk apa kisah tuan-tuan? Kisah dia ialah musim panas. Sampai kena ikat kaki dengan kain tuan-tuan sekalian. Panas orang munafik pun dok provok orang Islam. Jangan keluar berjihad nanti kamu sakit, cuaca panas. Allah turun ayat Quran surah At-Taubah. Qul naru jahannam ma'asyaddu harra. Katakanlah neraka jahannam itu lebih panas. Apa berlaku tiga minggu lepas? Salji turun. Saja tu bukit tabuk macam putih, putih-putih tuan-tuan. Kata akhir zaman dah kita muslim dan muslimat dah perubahan cuaca yang sangat-sangat ekstrim. Akhir zaman dah tuan-tuan. Tengok di kemaman di kota banyak besar tuan-tuan. Masa sama tuan di Gaza, di Derbalah, di di Khadiyu ni banjir tuan-tuan sekalian. -tuan. Banjir tuan-tuan naik bot tuan-tuan sekalian. Allahu akbar. Ha ni tak payah nak fikir tapi itulah berlaku tuan-tuan sekalian. -tuan. Paling kurang kita ingat kepada kiamat kecil kita yakni kematian tuan-tuan sekalian. -tuan. Dah. Nak berita cuaca ekstrim muslimi dan muslimat perubahan cuaca jadi tuan-tuan boleh bawa ke Khaibar tuan-tuan sekalian. Eh, ha, tengok tempat-tempat sejarah tahun sekalian. Ha, dan di Khaybar ini mereka susun gerakan. Apa bentuk gerakan mereka tuan-tuan? Lawan kerajaan Islam Madinah. Bulan Syawal tahun 5 Hijrah 20 orang Yahudi Bani An-Nadir yang dipimpin oleh Huya bin Akhtar tuan-tuan pergi ke Mekah. Bertemu dengan Abu Sufyan bin Har bin Umayyah di bicarangan supaya kerajaan Mekah ini bergabung dengan kabilah-kabilah Arab yang kafir Tika bilah Bani Ghatfan, Bani Murah, Bani Fuzarah, Bani Kinanah dan Yahudi Bani Quraza. Akhirnya daripada apa yang diusahakan oleh Yahudi Bani An-Nadhir, ha? mereka lah dalam tuan-tuan berlaku -tuan, perang Ahzab. Bulan Syawal tahun lima hijar yang kita sebut dah kuliah lepas atau segala. dah kemuncak Nabi Tentera Islam lawan dengan Yahudi Bani An-Nadhir ialah peristiwa perang. Perang Khaybar. Perhujung bulan Muharram tahun 7 Hijrah ni akhirnya jatuh jatuh kota Khaybar binti As-Sa'bu -So binti An-Na'im dan kota Sulatin dan bawa jatuh pula lepas tu pusat Yahudi lain Fidat dan Wadil Qura mana jatuh Khaybar ni bulan Muharram tahun 7 Hijrah ha, ni habislah kisah bertemu dengan Yahudi Bani An-Nadir ya, jadi muslimi dan muslimat Rabil Awal ni kisah mereka lah mereka merancang untuk bunuh Nabi Rabil Awal tuan-tuan sekalian baiklah tuan-tuan sekalian kita cerita pasal kelahiran ha, banyaklah ini tengok pada alam cyber dok balah soal tak bid'ah atau sekalian kita buat ceramah ya tuan sekalian dah buat ceramah buat peringatan balik kena pula Rabiul Awal ni banyak peristiwa besar berkaitan dengan nabi apa masalah tuan-tuan sekalian saya dah sebut dua tahun lepas dua tahun lepas sebut tuan-tuan sekalian memanglah zaman nabi tak dibuat dalam bentuk seremonial perayaan yang kita buat besar -besar pada hari ini. Cuma macam mana cara untuk memperingati hari kelahiran Nabi. Nabi dan para sahabat berpuasa pada hari. Pada hari Senin. Dah esok puasa tuan-tuan. Hari Senin kita puasa atau tidak Tak ada masalah. Dah. Itu cara sahabat-sahabat Nabi. Peringati hari kelahiran Nabi. Jadi tuan-tuan bila nak mula sambut ni. Antara mesti ada tuan-tuan zaman kerajaan Fatimiyah kerajaan Fatimiyah Muslimin dan Muslimat. Ha, kisah, kisah panjang. Dia ada dengan, dengan pengaruh syiah. Macam mana diusir pengaruh tersebut. Tuan-tuan dengan pemerkasaan akidah tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan sekalian. Fatimiyah ni pun ada jasa besar kepada Islam. Apa dia tuan-tuan. Universiti Al-Azhar. Ada sampai sekarang. Ini universiti paling tua dalam dunia tuan-tuan. Daripada Masjid Al-Azhar tuan-tuan. Masjid Al-Azhar ni ada sampai sekarang. Tuan-tuan pergilah tengok. Orang ada mengapa Al-Quran. Orang ada lelaki, -lelaki kitab tuan-tuan sekalian. Ada sampai sekarang ni asal wujudnya universiti al-azhar pada masjid dan segala daripada masjid muslimin dan muslimat sekalian jadi eh, kerajaan fatimiyah ni dia nisbah pada nama fatimah yakni eh, puteri nabi sallallahu alaihi wasallam maka mereka mendakwa daripada keturunan ahli bait kaum keluarga nabi jadi mengapa mereka mulakan sambutan tuan-tuan sebab ada jurang sejarah tempoh masa 700 tahun lebih datang dari sekalian daripada zaman nabi umat Islam yang semakin jauh semakin jauh daripada kena nabi maka kerajaan Fatimiyah dia buat sambutan himpunkan rakyat ha, tuan, tuan dengan syarahannya dengan berselawat beragam-gamannya tuan-tuan sekalian akhirnya jadi tradisi pula orang Islam ha, sambut sebagai besar sambutlah sekalian tuan, tuan sekalian eh ha, sebagai bulan ni masuk Rabiul Awal mereka buat peringatan tentang kelahiran nabi sallallahu alaihi wasallam Apatah lagi untuk matlamat mereka melahirkan rasa kasih, sayang, cinta kepada Nabi tuan-tuan. Nabi kita bersabda, لا يؤمنوا حدكم حتى أكون أبا إله مماله ووالده وناس أجمعين. Tidak sempurna iman seseorang kamu itu sehingga aku ini lebih dicintainya daripada dirinya, daripada harta bendanya, daripada anak-anaknya, daripada bapanya dan seluruh manusia. Tuan-tuan tak buat Memang tak berdosa jangan pecah pula pengusir surau Ar-Rahmah tuan-tuan sebab apa? Sebab tak buat sambutan maulid. eh, di kampung tuan-tuan, tengok majlis-majlis kampung hak tak ada kuliah sekalipun, eh bab sambut maulid ni ada buat ceramah tuan sekalian. Ha yang main tuan sekalian. Semalam saya jumpa makan kambing dengan PA Ustaz Tuan Ibrahim. Nu no, tajuk gemuk nu tuan-tuan. Majlis biru majlis tapi panggil Ustaz Tuan boleh masuk Ustaz Tuan Ibrahim tuan-tuan ceramah pasal Maulid Nabi tuan-tuan apa makna tuan-tuan? Ha, bak ni memang Melayu dia suka dengar. Bak ceramah tan maulid Nabi tuan-tuan. Ha, bak berjuang dia lawan tuan-tuan. Ha, tapi nak beritahu tuan-tuan. Eh? Kali kita buat memang tak berdosa tapi kesan ialah anak-anak muda. Minggu lepas saya di Tokyo tuan-tuan 10 hari. Eh? Di Tokyo, di Toyama tuan-tuan. Toyama, Tonami, tu tempat salji lah tuan-tuan. Nak beritahu tuan-tuan sekalian. -tuan, kita ceramah adik-adik kita ni. Pelajar-pelajar PhD, pelajar master hak cerdik lah. Ha, ambil bidang, mereka dekat engineering. Dapat suatu banyak, 5,000 sebulan tuan-tuan. Ha ni kita krim, cream amanda cream. Ha sahwah mutarah bijak tuan-tuan straight A tuan-tuan. Saya berbaca amah beri kertas jawab 24 soalan berkaitan dengan Rasulullah, berkaitan dengan Nabi. Soalan berkaitan Nabi tuan-tuan sekalian. -tuan. Ha ni pelajar cerdik. lepas tu tak, saya mau soalan hmm, 2 per 24, 3 per 24 tuan-tuan sekalian. -tuan, apa makna tuan-tuan? Sebahagian besar fail soalan tentang Nabi. Saya teringat, tuan-tuan sekalian. Macam mana kalau saya tanya soalan ni pada kutu-kutu ha, hak jenis P kuda. Air ketum, tobat lah tuan-tuan sekalian. Soalan yang sangat-sangat mudah. Itu pun, hak pelajar, hak PhD, hak pelajar orang tak boleh nak jawab tuan-tuan. Saya nak bayang macam mana tuan-tuan, kalau lah kita, eh, baiklah, dengan apa, polemik berlaku langsung, tak ada sambut dah tuan-tuan sekalian. Tak ada bercerita pasal Nabi, apa jadi pada anak-anak muda. Tengok muda-muda hari ni cukup, itu hak dusti. Hak sekolah menengah, kata lima lagi, beh tuan-tuan, kita ceramah maulid Nabi, dia duk main, mesej tuan-tuan sekalian. Zaman ni gadget canggih-canggih tuan, tuan sekalian. Dah. Eh budak sekarang untuk maklumat tuan-tuan sekalian. Kita dapat kita dah. Ki warden kutik pun, telefon tuan, tuan sekalian. Dia kutik, dia we telefon cik ayam. Faham tak? Hak hak harga murah. Hak mahal dia simpan dekat tilam dia tuan, tuan sekalian. Budak sekarang dia ketagih dengan gadget dengan macam-macam dengan eh tuan-tuan bukan mudah. Tengok dia duduk sibuk-sibuk kita tanya soalan. Tanya soalan baulah. Dia simpan gadget dia tuan-tuan. Soalan mudah tuan-tuan, kata lima. Adik, bilakah Nabi Muhammad dilahirkan? Kamu. Dia jawab tahun 1511 ustaz. Itu Portugis masuk Melaka. <tuk> tak tahu tuan-tuan. Tanya 10 orang sahabat Nabi yang dijamin syurga dengan lidah Nabi. Sebagai ustaz tak boleh jawab. Tak tahu, tak kenal, tak segilah. Dah. Tapi tanya, tak tanya, lah. Apakah minuman kegemaran Syilamajid? T.O.S. Lima Ustaz. Dia tahu tuan-tuan Uh, uh, pemenang anugerah juara lagu awan nano dia tahu tuan sekalian dia tahu tapi tak kenal tentang nabi maka tanggungjawab kita lah orang-orang tua tuan-tuan semua kita nak terangkan kat anak kita tuan-tuan tentang Al rasul sallallahu alaihi wasallam tak kenal maka tak cinta uh, jadi tuan-tuan payah -tuan, nak berpolemik nak balah lah tuan-tuan kita yang penting ni aku ingat memanglah kita supaya tahu pun tuan-tuan buat kuliah sirah uh, Rabi'ah buat uh, ni contoh ni berabil awal tentang kewafatan nabi boleh kita hanya buat forum, buat talk show tahun sekalian, buat penulisan tahun sekalian. Ha? Pastikan masyarakat kita kenal dan tahu tentang kisah kewafatan. Kita dah sebut tahun sekalian. Menarik eh? peristiwa besar, haji luada, haji perpisahan. Ha? Peristiwa haji perpisahan di mana 118 umat Islam hingga 130,000 umat Islam yang berhimpun di pada Arafah. Ramai. Ada saya jumpa sekali tuan-tuan kan 140 ribu. Tuan-tuan, dakwah Nabi di Mekah 13 tahun. Yang beriman 300 orang lebih sahaja. Yang memimpin Umayyah bin Khalaf. Mutubah bin Rabi'ah. Syaibah bin Rabi'ah. Ablu Uzza. Abu Bukhtari bin Isyam. Umar bin Isyam. Hak beriman orang Islam 300 orang lebih sahaja tuan-tuan sekalian. Cuba kita bayang. Dah, dakwah Nabi 10 tahun Madinah tuan. Nabi ada pekalan kuasa. Tengok Nabi bagaimana masjid Nabi 100 hasta panjang, 100 hasta lebar tuan sekian. Cuba kita lihat macam mana tenaga nuqabat eh ahli ahli sufah yang dilahirkan. Dan daripada mereka lah, Nabi ambil, Nabi pilih hantar untuk berdakwah tuan, sekian. Contoh pun kita sebut bulan Safar tahun 3 Hijrah. Nabi pilih 10 orang termasuk Zaid bin Adathin hantar berdakwah kepada kaum dan al dan Al-Qarah tuan-tuan. Bulan Safar tahun 4 Hijrah 70 orang tuan-tuan. Nabi pilih termasuk Abdullah bin Tariq Nabi beri tasjid, beri motivasi tu. Hantar ke Najat tuan, -tuan sekalian. Sampailah akal Nabi tuan-tuan sampai ke. Nabi hantar ke Yaman. Abu Syari tuan-tuan sekalian. Ha, tengok. Mana dengan sistematik gerak kerja dakwah di bawah Nabi. Apa lagi dengan peristiwa politik aman yang berlangsung. Selepas daripada suluh Udabiah bulan Zul Qaedah Tanam Hijrah. Islam. ibnu ha, Ibn Sa'ad kata berkembang dengan pesat tuan-tuan. Ha, mana kita faham sirah Nabi ni bukan semata-mata berlaku ha, perang, konfrontasi tapi juga ada politik aman. Sulh Hudaybiyah ada gencatan senjata dengan Mekah dan ruang ni Nabi ambil sungguh-sungguh untuk berdakwah tahun sekalian. Nah, jadi muslimin dan muslimat 100 ribu lebih tahun 10 Hijrah. Bulan Zulhijjah di Padang Arafah tahun sekalian. Haji Tuluda, Haji Perpisahan, juga digelar Haji Rasul, Haji Rasul. Amat tuan-tuan Haji Rasul, inilah Haji yang pertama yang tak akhir Nabi buat. Kita ulang balik tuan-tuan, kita ulang balik. Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan tiada tahun Nabi pergi buat umrah buat haji sunat. Sekali ya buat haji tuan-tuan. Tu -tuan. tahun ha, 10 Hijrah bulan Zulhijah tahun sekalian. Sebab Qardawi sebut tahun sekalian ha, dalam muktaka ulama di Kaherah pada penghujung tahun 2012, Dr. Muhammad Mursi Al-Hafiz masih jadi presiden kelima Republik Rakyat Mesir tahun sekalian. Ha, dia initiate satu pertemuan ulama. Qardawi pun hadir, dia kata umat Islam Siapa yang ada cita-cita untuk pergi buat umrah, simpan dulu cita-cita kamu. Duit kamu guna untuk bantu umat Islam syiria. Apa kisah tuan-tuan? Syiria ni teruk tuan-tuan. Ini saya lihat ada jadual tuan-tuan. Ceramah, tokoh ulama syiria. Elok tuan-tuan sekalian tengok. Macam mana tuan-tuan? 200 ribu lebih yang terkorban. 2 juta lebih tuan duduk di pelarian. Yang mulai lepas, mesti bulan lepas di Zaktari tuan-tuan. Tim Muslim Care tuan-tuan. Ustaz Rashidan. Masuk. Ha? Maksud, dia kata dia tak lebih sejam memang sejuk minus tahun sekian tengoklah kemoh dia ambil gambar tahun sekian Allahu akbar tak ada hita tak ada pemanah tuan-tuan tak ada hita tak ada pemanah budak-budak kali pertama saja turun 20 orang mati 20 orang mati tahun sekian punya sejuk muslimin dan muslimat Allahu akbar Sejuk ni boleh membunuh tuan-tuan sejuk boleh membunuh tahun sekian bukan main-main tuan -main. muslimin dan muslimat Bayang tak ada kita. Kalau tuan-tuan pergi ke UK, ke Europe pun sejuk. Pergi ke Jepun, Korea tuan-tuan sekalian -tuan, tak apalah. Jepun duduk meja macam ni, basah panas tuan-tuan. Bawah meja ni ada pemanas Orang oh, Jepun ni tuan-tuan sekalian. -tuan, tuan -tuan, eh? Ada juga, oh, sisi positif, oh, sisi negatif pun banyak tuan-tuan. Saya nak terfikir balik, muslimi dan muslimat. Duk bincang kawan-kawan. mana kalau usaha dakwah dibuat sistematik ni kepada orang Jepun tuan-tuan. Jepun ni bangsa rajin tuan-tuan. Hiroshima, Nagasaki kena bom. Ogos tahun 1945 Oh, tuan tuan macam mana Pak dia bangkit tahun 80 pula dia kuasa ekonomi dah. Tuan-tuan. Eh, -tuan. ha? tapi tengok sekali pula tuan-tuan sekalian. Apabila tak ada tauhid, tak ada akidah, tak ada agama ni tuan-tuan, hak sisi gelap dia tahu siapa dia tuan-tuan. Mana anak buah tunjuk bawa pergi ke bandar elektronik Akihabara tuan-tuan sekalian. Allah. Dia cerita dah mulut cerita pasal ada sejenis kegilaan kegilaan manusia Jepun kepada dunia animasi, kartun-kartun tuan-tuan. Ada dia boleh merebokkan ke dunia kartun dia anime, anime ni ke seluruh dunia tuan-tuan, termasuk anak-anak tuan-tuan. Ha, tapi anak-anak kita minat komik saja, tak pergi satu paket dia otaku. Otaku ni pentasuk tuan-tuan. Orang hok gila pada otaku ni, hok jadi otaku ni pentasuk. Dia rasa bangga. Budak perempuan dia akan pakai pakaian macam watak animasi, anime tu tuan-tuan sekalian. Pakai begitulah skirt dia tuan-tuan sekalian. -tuan. Apa lagi? Dia masuk geh, dia cakap Suara sebiji macam kartun tu sekalian. Pakai gas. Allahu Akbar. Lepas tu lelaki tu tuan tu sekalian. Dia beli patung. Patung, patung, patung. Saat, saiz perempuan tu. Dia balik rumah, dia boleh tidur dengan patung tuan-tuan sekalian. Boleh setubuh tuan-tuan sekalian. Kata berat, sungguh jepun tuan-tuan tak. -tuan. Nah. Ha, punya. Dia tunjuk, dia pergi setempat tuan-tuan saya pergi gedung tu. Orang tua-tua, tua-tua dah kalau kita dah salah satu lah, geruk RTM, rehat tunggu mati. Ha, eh, kalau ni nak kuat berkarat ni tau tak ni. <laughs> Rupa dia tau tak duduk main. Daun tu daun patung anime, duduk main daun. Orang kata, tak ada agama tak ada sekian jadi begitu, muslimin dan muslimat. tuan mudah mereka nak mati, bunuh diri tuan-tuan sekalian. Bunuh diri tuan-tuan sekalian statistik setahun berapa puluh, ribu mati bunuh diri polis pula bagus SOP polis tuan-tuan apa dia tuan-tuan tengok kalau kat Densha kereta api laju tu Jepun pun dia terkeju dong rau kereta api gila bersepah-sepah daging tuan sekalian polis bimah satu jam polis siap bersih semua sekali basuh dengan air, <laughs> mengguna balik tuan tuan mana buh diri ni biasa tuan-tuan rupa begitu manusia ni apabila tanpa tanpa tauhid tanpa akidah tuan-tuan sedangkan bahasa ni lah apa disiplin sekali saya mana Jepun ni rajin tuan-tuan Allah punya disiplin tuan-tuan sekalian Tepat waktu Masa tepat tuan-tuan Kalau berjanji dengan dia tuan-tuan Kalau pukul 9, pukul 9 lah Anak ha, Kita buat suluh kita pula Pagi ni ada mesyuarat pusat ni Pukul 10 tuan-tuan sekalian -tuan. ha, Kalau kita pergi kat bawah ni Musyarat pukul 9, pukul 10.30 setengah pagi tuan-tuan. Uh, ustaz lagi lewat, ustaz wal asri tuan-tuan sekalian. <laughs> orang nak tasbih kafarah baru dia mari tuan-tuan. Akhirnya ustaz wal asri dia tuan-tuan Dah, jadi Jepun memang tepat masa. Lepas tu jenayah, eh dia kurang tuan-tuan. Duduk di Tokyo tuan-tuan. Kita keluar rumah, eh budak tak kunci rumah. Kata tak kunci Syekh. Eh, ini eh, Tokyo Ustaz bukan Kuala Lumpur. La ilaha illallah. Apa maksud? memang tempat kita semua tahulah tu atau surau kipas pun hilang tuan-tuan. Ya, surau kipas hilang, tabung derma hilang tuan-tuan sekalian. -tuan. Ha, tapi di sana masya-Allah tak ada tak ada rumah tak kunci tuan-tuan sekalian. -tuan. Dahsyat. Dahsyat muslimin dan muslimat sekalian sebab itu saya duk kena puji juga betul lah tuan-tuan. Ke mana-mana tempat kita pergi, kita akan jumpa dengan Turki tuan-tuan. Ha, ada Rashid, Erdogan, tuan Erdogan, tuan-tuan. Rahim tuan Erdogan ni dia bukan sekadar pemimpin AK Parti, tuan-tuan. AK Parti dia pecah dengan dengan Refah, satu lagi Saadat Parti tuan-tuan sekalian. -tuan. Saadat ni ikhwani sikit tuan-tuan sekalian, tak apalah. Jadi dia penaung sebuah NGO besar nama IHH, IHS tuan-tuan sekalian. Ini NGO paling besar tuan-tuan sekalian. -tuan. kita perhati di mana-mana termasuk Jepun, macam mana orang Turki tuan-tuan dia buat gerakan kebab, gerakan ekonomi mereka ni macam di Eropah. Tuan-tuan pergi ke Perancis, Czechoslovakia atau segala mana-mana. Banyak kedai kebab tu ialah orang Turki. Bukan buka saja tuan-tuan. Bukan saja mereka pergi Maidan dengan niat berdakwah tuan-tuan sekalian, mereka buka kedai-kedai kios. Kebab ni ada dah Pak 5 di pusat sewa bangunan dekat floor luar macam di tuan-tuan buat buat masjid tuan-tuan sekalian. Ada ke merebak Islam di Eropah tadi kasih daripada gerakan kebak, bisnes kebab Turki tadi tadi sekian tengok lepas tak ada masjid ada pula uh, guru-guru mengajar Islam kepada masyarakat akhirnya Islam berkembang Perancis, 10 juta tadi sekian muslim uh, di Jepun pun tahu saya tengok saya sampai sampai cari anak-anak uh, bos bawa pergi cari kebab Jepun tadi sekian kebab uh, Turki tengok dengan bahasa Turki mereka belajar dan betul suruh sama di Eropah dan mereka ada 4 5 buah kiah tuan-tuan uh, dia buka tempat sembahyang nama masjid ni tuan sekalian orang Jepun sensitif la tukar nama muslim community center tuan sekalian termasuk masjid-masjid masjid besar memang kerja di besar benar tuan-tuan tengok-tengok siapa buat Turki masjid Syamil Syamil tuan sekalian buat pada tahun 1938 oleh Turki orang Turki dia ada nostalgia value tuan-tuan sebab moyang mereka 600 tahun lebih jaga bumi umat Islam daripada sultan Khalifah Osman Ortugu sampai Sultan Abdul Hamid II tuan sekalian. Eh kita tengok balik, kita Melayu pun tuan, -tuan tak pelik. Daripada gerakan dakwah ekonomi, dakwah perniagaan ni tuan sekalian, eh, tengok Syed Abdul Aziz, Maulana Abu Bakar tuan-tuan, di Islam Raja Melaka tuan-tuan, mereka ni berniaga lepas berdakwah. Ha, tengok tuan sekalian, ni eh, tengok. Ha, kita tak kita tak jadi gitu Melayu, tak ada fikir tuan, -tuan, <tuh> -tuan> macam mana nak dengan berniaga berdakwah pergi tempat lain tuan-tuan sekalian. -tuan -tuan, tuan -tuan. Ha, ni muslimin dan muslimin, itulah contoh saya beritahu tuan-tuan, berlaku oh, gerak kerja dakwah tadi jadi Nabi SAW peristiwa hajatur rasul tuan-tuan sekalian juga digelar hajatur hajatur islam, haji islam oh, sebab kisah tuan-tuan semua ingat balik kita dah sebut atas mimbar ni tuan-tuan sekalian turun ayat terakhir Al-Quran sebab kata Ayat Al-Quran sebab kata ada ayat lain, tak apalah surah Al-Ma'idah, ayat 3 ya Allah terangkan Islam, tak lengkap Islam telah sempurna al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu islam madina pada hari ini telah aku sempurnakan bagi kamu agama kamu dan telah aku cukupkan bagimu nikmatku dan telah aku redha Islam sebagai agama kamu jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian dan nabi baca ayat ni seronok sahabat-sahabat Ucap tahniah gembira satu sahabat, sahabat kecuali seorang menangis. Saya nak bakar bin Abdullah bin Abi Kuafah. Kata saya nak jika Islam telah lengkap Islam telah sempurna Maka orang yang bawa risalah ini kepada kita Yakni Nabi SAW Sudah tentu tak lama lagi bersama kita Benar tuan-tuan Jangkaan saya nak ni benar Sebab Nabi balik daripada Haji ni lah Nabi kita sakit Sakit Nabi pula bawa kepada kewafatan pertama Demam panas Dua kali ganda lebih panas daripada demam manusia biasa Yang kedua akibat batuk-batuk berterusan Yang ketiga racun yang Nabi di ha? diberi makan racun peristiwa perang Khaybar tadi bulan Muharram tahun 7 Hijrah. Jadi tuan-tuan sekalian dekat ada sakit ni tuan-tuan sekalian. Nabi balik semula ke Madinah pada suatu malam, Nabi ajak pembantu Nabi nama dia Abu Muwahibah. Nabi ada ramai PA, ramai pembantu, ramai mana 21 orang. Kita pernah sebut kat sini tuan-tuan satu -tuan, orang ni, sirah dia letakkan angka kosong dia sebut nama dan skala tugas bidang kuasa portfolio lah tuan-tuan. Contoh sahabat nama Muhammad bin Musalmah, Apa bidang kuasa dia tuan-tuan? Apa tugasan Muhammad bin Musalmah, Dia bagi keselamatan. Ha, Jadi dia ingat eh, PM kita, Najib pun ada UTK tuan-tuan. Ha, Sahabat-sahabat pun ada. Mereka buat satu grup yang jaga keselamatan Nabi. Sebab Nabi diancam oleh kabilah-kabilah Arab yang kafir. Tuan-tuan sekalian. Nabi juga diancam oleh orang munafik tuan-tuan sekalian. Jadi sahabat yang, yang memimpin Muhammad bin Musalmah Ha, sebab tu Muhammad bin Musalmah tuan, -tuan sekalian dia ni jaga nabi kalau nabi balik tuan-tuan sekalian nabi masuk ke rumah dia bunuh ditunggu dulu dalam tempoh masa tertentu pasti sekeliling memang tak ada gangguan baru dia dia, dia balik ke rumah dia sayang kasih dia pada nabi tuan-tuan ada kisah penting Muhammad bin Musalmah ni tuan-tuan ialah tentang penghina nabi Ka'ab bin Asyraf Ka'ab bin Asyraf Yahudi hina nabi orang Yahudi seronok tepuk tangan tuan-tuan Eh Muhammad bin Musalmah beri warning, beri amaran. Jangan hina Rasulullah. Hmm. Tuan-tuan hina lagi. Akhirnya Muhammad bin Musalmah dengan lima orang sahabat tuan-tuan pergi ke kota Ka'bah Ka Asyah pagi turun Ka'ab. Turun dia pancung di penggal kepala tuan-tuan. Ini jawapan kepada orang yang hina Nabi Ka'ab bin Ashraf. Baik tuan-tuan sekalian. -tuan. Siapa pembantu Nabi? Siapa tuan-tuan? Zaid bin Thabit. Tuan-tuan anak muda ini sangat pintar, sangat cerdas. Kalau ayat Quran turun, Nabi baca dia akan catat dia akan tulis tuan-tuan sekalian. Dan banyak urusan urusan lain catat ditulis oleh Zaid bin Thabit dia pembantu Nabi. Sebab itu tak pelik kalau dilantik sebagai ketua pengumpul Al-Quran selepas berlaku perang Yamamah tahun 12 Hijrah. Dan sejarah dia tuan-tuan Nabi eh, SMA sekali suruh belajar bahasa Ibrani, belajar tulisan Ibrani, bahasa tulisan Yahudi tuan-tuan sekalian. -tuan. Dua minggu dia kuasai tuan-tuan. Nuh ada adik, adik kita belajar kat Jepun, tuan-tuan belajar bahasa Jepun, bahasa kanji. Ada dodok Syadan Modi Adni belajar PhD dia kata start saya belajar bahasa Jepun belajar tulisan kanji ni muntah dia kata punya payah tuan muntah tuan apa benda lah tuan sekalian dah ha, payah payah pada bahasa Arab dia kata hendak ha, bagi tahu tuan-tuan sekalian ini dua minggu tuan-tuan cerdik dan siapa pemata nabi tuan-tuan sekalian hak akak barang hak sangat rajin tuan-tuan sekalian nama Bilal Bilal bekerja hamba kepada Umayyah bin Khalaf Bilal atau sekalian Bilal bin Rabah Siapa pembantu Nabi Tuan tengok ingat Ahmad Syahid Tahun 8 Hijrah Zaid bin Hadithah Itu juga PA Nabi tuan sekalian Siapa pembantu Nabi Tuan tuan sekalian Antaranya tuan-tuan ya, Hak paling muda Anas bin Malik Anas bin Malik Tuan-tuan Masa Nabi wafat Usia dia baru 12 tahun 12 tahun tuan sekalian Tapi dah hafal 6,000 buah hadis. Allahu Akbar 6,000 tuan-tuan kita di 40 pun tak lepas tuan. Tua tu ni benuk tu tak. Mengapa <tuh> dia payah tak ada sekalian. Ha? Eh? 12 tahun anak kita, no, dia jangan nak ambil UPSR. Di sekolah berak, lah berat, galah bit atas belakang apa. KBSR. Cikgu kata KBSR kerja berat sampai rebah tuan sekalian. Tak <tuh> <tuh> erti benda lagi tuan sekalian. Allahu Akbar. Ni cinta ribu hadis. Eh? ini kualiti jenazah Al-Quran Ramailah termasuk Abu Muhaibah Kira-kira semua 21 orang tuan-tuan Mudahlah kita mindset bahawa Nabi ni bukan sekadar murabi yang ajar orang jadi baik akhlak baik. Nabi ni memimpin merayatan negara. Itu cukup lah tuan-tuan faham. Nabi merayatan negara. Ramai pembantu Nabi. Jadi satu malam Nabi ajak Abu Muhibah pergi ke perkuburan bakit di Madinah. Tuan-tuan biasa kot pergi perkuburan bakit ni memang dia tak, tak ada batu desan. Semua batu-batu tak tahu kita pun doa ramai-ramai Allah mafillahum warhamhum mu'afihim wa'fu anhum atau doa ramai-ramai kalau -ramai. tak lagi syiria dia kubur sahabat Nabi paling ramai sebab bakit di syiria ha tak sebut 700 orang lebih saya pergi melawak tu, beratus saya pergi tuan-tuan sekalian. Atau, kubur Sa'ab bin Ubadah. Dia tulis, Sa'ab bin Ubadah. kubur Bilal bin Rabah. Kubur apa? Isteri Nabi Ummu Salamah. Itu banyak dimas. Cuma tak tahu dah tuan-tuan, apa apa dah berlaku kepada kubur makam para sahabat ini dah kerasih 3 tahun di berlaku di syirah Tak tahu apa jadi tuan-tuan. Katanya hak banyak rosak pun banyak tuan-tuan sekalian. -tuan. Eh, banyak rosak pun banyak. Ha, jadi hak di bakit tuan-tuan, Nabi ziarah Nabi doakan kepada sahabat-sahabat baginda. Ha, ini satu bukti bahawa ziarah kubur ni sunnah Nabi tuan-tuan. Nah, sebab tu kita ziarah kubur dengan niat ikut sunnah Nabi dapat pahala dan dia memang boleh lembutkan hati manusia, lembut hati tuan-tuan sekalian. -tuan. Orang oh, rajin ziarah kubur, ziarah orang sakit Allah tuan-tuan. Eh buatlah kemas sakit tuan-tuan ziarah. Buat lokuman sekarang hospital UITM, bukan hospital Singapura tu Masuk dalam UITM CCU tuan-tuan sekalian Masuk semula tuan-tuan sekalian Saya ziarah banyak kali dah Buat lokuman tuan-tuan sekalian eh, Memang kita pergi tuan-tuan sekalian Tengok eh, dengan orang sakit orang Insaf eh, Lembuk hati tuan-tuan sekalian kita Sama lah sebab tu kita digalakkan Ziarah orang sakit, kena ada adab, -adab. Ziarah orang sakit eh, Melayu sebab tak mengaji Ramai tak ada adab tuan-tuan sekalian Eh kita tak payah lama-lama zaman sakit tuan-tuan. Tak payah lama-lama tuan sila. Lama ah uh, kita gembirakan dia dengan hadiah kita beri. Uh, kita doakan dia tak ada sekalian. Ni Melayu tak mengaji gi. dah lama terpersembang, sembang melaut ke laut apa-apa dicita nu pok long kat kampung mati dah bok ngoh mati dah takut dah hamba Allah tuan-tuan sekalian. <laughs> dah ada pandai tuan-tuan sekalian. -tuan. Jadi muslimin dan muslimat kan? ziarah kubur ni sunnah Nabi. Balik daripada bakit, Nabi bertamu sakit. Tanda sekalian, Nabi suruh pemata Nabi panggil isteri-isteri baginda bermusyarat. Uh, ni lah Nabi beritahu Nabi nak berhak di rumah Aisyah. Nabi tak larat dah untuk menggilirkan isteri-isteri baginda. Dan uh, tahu isteri Nabi setuju. Aisyah ni isteri Nabi paling cerdik kata Abdullah ibnu Mas'ud. Uh, Alim Al-Quran. Hafal hadis pun banyak 2210 buah hadis Nabi yang ni alim Aisyah tuan sekalian dan yang kedua lantik Sayyidina Abu sebagai imam sembahyang Nabi tak larat dah untuk jadi imam tuan Nabi pertama sakit dan sekalian. Ha, sebab tu kita sebut dulu kisah 12 Rabiul Awal. Kalau Nabi buka tabi masjid Nabi tuan-tuan ila Aisyah yang bersebelah dengan masjid mudah tuan, -tuan nak faham kita pergi ke Raudah tu tuan, -tuan sekalian. Hak tempat hak hijau tu kubur Rasulullah Maka Rasulullah SAW Nak bakar itulah bila ansyah Sebelum berlakunya pembesaran masjid di makin besar, makin besar, makin besar. Itulah bila ansyah Jadi sikat tabi bilik tuan-tuan memang eh, nak sahabat-sahabat buat saf untuk solat subuh berjemaah. Ha, ni, Nabi sangat seronok, sangat gembira tuan-tuan Tak adalah. Kita nak ukur surau ni kuat tak kuat tuan-tuan. Tengok pada jemaah subuh. Ha, tadi saya kira tadi 8 sah tuan-tuan ha, kita ni 8 sah. Alhamdulillah tuan-tuan. Ha, tengok setengah tempat tu dia ramai maghrib tapi subuh tak ramai Itu ha, biasa tuan-tuan So, maghrib ramai kalau Jumhuriah tu 15 sah maghrib saya suka kira sah tuan-tuan 15 tahun sekian ha, ada masjid-masjid baru semua masjid bandar Tun Hussein On oh ramai tuan-tuan walaupun masjid baru semua ramai saya kuliah tuan-tuan ha di mana nak tengok kuat tak kuat ukur pada salat subuh berjemaah tuan-tuan kalau uh, di di Indonesia atau dia buat gerakan sembahyang solat subuh berjamaah. Ha, tengok, gerakan Israel gerak kempen. Nak tiru perjuangan di Palestin sebab Hamas, Syekh Ahmad Ismail Yasin, Dr. Nizam Abdul Kadir buat kempen ni ialah solat ni mesti di masjid dan subuh berjamaah. Batu subuh mereka ramai tuan-tuan. Ya, di situlah punca kekuatan untuk lawan dengan Israel. Nabi seronok, Nabi gembira dan bagaimana tuan-tuan sekalian eh, saya nak beri laluan Nabi Medak. Nabi ambil belah kanan solat dan keduduk dan pagi tersebutlah eh, waktu duha lepas solat nabi masuk balik tuan matahari baru nak meningkat tonton, Ruh roh nabi berkelana ke alam abadi nabi dah wafat eh, ha, semakin ramai semakin ramai sahabat hadis semakin tersebar maklumat eh, tonton, kisah kita tersebut di sini saya nak amanlah eh, tonton, kata rasulullah tak wafat Sebagaimana Musa anak Imran eh, Dia akan roh ke langit Dan akan dikembalikan roh tersebut Kepada jasad baginda Hinggalah saya nak bakar dipanggil masuk dari bilik Aisyah atau sekalian ditutup dengan kain keras uh, warna warna hijau tua tuan-tuan bukan warna biru tua tuan-tuan <laughs> warna hijau tua tuan sekalian uh, disikat bagi muka Nabi dah benar-benar telah wafat berseri indah wajah Rasulullah tak boleh tuan-tuan wajah Rasulullah baik uh, indah putih bersih tuan sekalian uh, dalam keadaan tu saya nak abakan keluar ke masjid mententeramkan sahabat-sahabat lain dan membaca dua potong firman Allah Inna kamajitun wa inna hum majitun dan sesungguhnya engkau Muhammad akan mati dan sesungguhnya mereka juga akan mati. Az Zumar 30. Satu lagi Ali Imran 144. Wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa immata aw kutila qalabtum ala aqabikum dan Muhammad itu tidak lain hanyalah seorang rasul Sungguh telah berlalu sebelumnya beberapa orang Rasul Apakah sekiranya Muhammad itu mati Atau Muhammad terbunuh Maka kamu akan berpaling daripada Islam Tuan-tuan ha, sekalian ini kisah bagaimana tentang Kewafatan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam Mudah tuan-tuan sekalian Kita cerita banyak kali dah Cuma saya ingatkan saya Dan tuan-tuan ada bebanan dakwah yang kita kena pikul Tuan-tuan sekalian Jangan malahlah tuan-tuan sekalian ha, uh, Rugi kita kalau hidup kita di seketika tuan-tuan uh, Kita malah buat kerja dakwah ni rugi sangat-sangat tuan-tuan Yang depan kita pergi ke sanakan Pergi ke Tawar tuan-tuan sekalian Buat lepas di padawan di sanah rawang tuan-tuan sekalian uh, Muslim care pergi uh, aman, kita buat kita buat team sekali dengan doktor sekali tuan, -tuan sekalian para medik sekali buat berkatan uh, masuk tempat bidayuh tuan, tuan sekalian kampung ni tuan, -tuan sekalian Mu'alaf ha? Uh, ada segitiga lagi masih kristian rupa orang iban Bida ini senang so, mak Islam kita kena buat kerja tuan-tuan sekalian senang. Yayasan Amal berapa sebuah kampung di Bintulu dapat 32 orang masuk Islam. Cikgu Husin cikgu Hussein Ismat 32 orang tuan-tuan sekalian. Kalau kita tunggu di kampung kita Rumah kita payah tak kena bergerak kena buat outreach program tuan-tuan sekalian. -tuan, tak. Tuan -tuan. Hak kita bab sunat tuan-tuan hak paling tua umur 60 tahun. Doktor pun terkejut tuan-tuan 60 tahun tuan-tuan punya keras dah. Eh, tak. Seorang tu nama William. Hari kedua cabut dia punya benang. Allahu akbar. Ah, cepat nak test sungguh tu. Dari kedua tercabut benang Nak beritahu budak-budak termasuk yang non muslim. Tuan-tuan nak beritahu betul tuan-tuan sekalian. Saya kuati kalau kita rajin, kita buat kerja menu masuk sampai kapit sebagainya tuan-tuan banyak kita boleh Islamkan orang. Ada ya, di Borneo tuan-tuan Itu tak tuan cerita hak dakwah kita orang asli lagi tuan-tuan sekalian. Ha, sebab tu tuan-tuan fikirlah. hidup kita seketika apakah tanda jasa kita kepada agama Allah. Paling kurang kalau kita buat kerja bersungguh, kita buat kerja bersungguh untuk kerja dakwah, hidup atau dakwah Tuhan sekalian, inilah hak paling penting daripada kita belajar sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya ingat sekadar itulah perkongsian tuan-tuan. Semoga Allah rahmati pertemuan kita insya-Allah hari ini. Kita letak dana sikit tau kita buat dana, lancar buat buku wakaf sebab uh, minggu ni kita ke tawau dengan sandakan Sebuah buku RM5. Tuan-tuan bagi RM10, dua buah buku ada RM50, 10 buah buku tuan-tuan. Kita pergi Madrasah Hidayah Banyak tempat kita pergi ni tim Muslim Case Semalam saya cek ada 16 orang ha? Akan pergi tahun sekalian InsyaAllah Semoga ia memberi Kebaikan banyak Kepada usaha dakwah ha? Kita insyaAllah Wallahu'alam Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh al fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Hamdan hamidin Hamdan yuafi na'ma huwa yuqafi umma zidah Ya Rabbana laka alhamdukama yambayu li jalali waj'uka alkarim wa'azimi sultanik Allahumma inna nas'aluka ridhaka aljannah Wa na'uzubika min sakhatika walnar Allahumma innaka afun karim Tuhibbu afwa fa'afu anna أصبحنا على فترة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله من